Ah, yang di sinilah yang cikgu-cikgu klik untuk share screen kepada murid-murid. Ah, contohnya nak present PowerPoint ke, nak present apa bahan-bahan nota ataupun soalan dan sebagainya, boleh klik present screen. Okay? Jadi budak dengar sambil kita present, sambil kita ajar, budak dengar lah. Okay? Yang kat sini, present now. Jadi dia ada present entire screen and present a window. Okay. Okay. Ada present entire screen, ada present a window. So kita ambil entire screen. Present entire screen maksudnya apa juga screen kita, pelajar boleh nampak. Contohnya kalau kita pergi ke Google Chrome, mereka nampak. Kalau pergi ke PowerPoint pun mereka nampak. Apa saja kita klik, mereka nampak. Cuma cikgu kena berhati-hati, jangan nampak benda-benda yang rahsia lah. Kadang-kadang kita punya Telegram ke, kita punya WhatsApp ke yang dalam laptop kan. Itu je kita kena jaga-jagalah sebab nanti ramai akan nampak kan. Okay. Itu je lah kena hati-hati. Okay. Dekat tepi sini ada fungsi-fungsi record meeting. Ada record meeting ni. Cikgu boleh rekod pengajaran cikgu. Kalau cikgu online dengan pelajar, cikgu boleh rekod melalui button ni, record meeting. Okay, bila klik rekod, kita accept dan dia akan keluar di sini. Yang paparan yang cikgu nampak ni, saya buka lagi satu punya bilik meet ya. Itu sebab dia lain dengan paparan cikgu lah. Okay, ada button rekod. Jadi segala apa yang berlaku dalam skrin ni, suara, ada gambar, ada apa yang kita share, semuanya dirakam. Dirakam dan di akhirnya nanti bila kita rasa okey dah selesai, kita nak stop the recording, kita stop je recording ni. Okey, bila stop recording, okey, stop recording this meeting, okey, stop. Video rakaman screen semasa kita buat Google Meet ni akan disimpan dalam Google Drive. Dalam Google Drive cikgu. Jadi tak ada masalah, nanti boleh cari, ada dalam Google Drive dalam format video. Jadi itulah kadang-kadang digunakan sebagai evidence. Kalau ada yang ajar tutorial, dia akan rakam dan nanti cikgu-cikgu boleh tengok balik. Yeah? Okay? Jadi itu fungsi dia. Okay? Yang lain-lain ni untuk layout, untuk full screen dan sebagainya lah. Okay. Di bawah ni, di bawah ni button mic, button camera. Jadi kalau nak on mic, klik je lah on microphone. Kalau nak on video, boleh klik on video. Kalau dua-dua ni merah, maksudnya dua-dua ni off. Bila okay, on kan dia akan putih lah. Okay. Jadi cikgu-cikgu boleh tengok dekat skrin masing-masing lah. Di phone, dia akan lain sikit lah. Yeah. Okay. Cikgu setakat ni ada apa-apa soalan tak? Malina baru masuk kan? Terlambat sikit. Akak tengah belajar ajar tentang ni. Kalau kita join tak boleh rekod. Okay. Yang join dia boleh juga rekod, tapi dia tengok dulu orang yang buat meeting tu dah rekod ke belum. Dia dalam satu sesi tu seorang je patut rekod. Dia tak boleh ramai-ramai rekod sebab nanti dia akan ganggu. Jadi kalau seorang dah rekod, biar dia rekod. Nanti ambil je daripada yang siapa yang rekod tu lah. Biasanya admin dia lah ataupun yang host. Yang host meeting tu dia lah rekod. Biar dia yang rekod. Lepas tu dia simpan video tu, kalau sesiapa nak, nanti dia akan share. Okay. Kalau ada apa-apa soalan cikgu masukkan dalam tu berkaitan dengan Google Meet ni. Okay. Cikgu-cikgu mana-mana yang nak tunjuk yang boleh onkan video, boleh on lah kejap. Tengok saja nak tengok muka-muka kejap. Untuk kita tengok kat sini, kalau mana yang rasa boleh lah kan. At people tu, okay.
Kak Ima, untuk add people tu kita tak payah add. Yang paling senang kita bagi je link. Link yang dekat sini ni. Macam saya buat untuk cikgu-cikgu tadi, masukkan dalam Telegram link yang ni. Kita ambil link ni, copy paste dekat dalam WhatsApp. Jadi murid-murid dia pakai phone je, dia klik je tu terus akan masuk dalam kita punya bilik lah. Tapi make sure cikgu dah ada lah dalam bilik tu. Kalau cikgu tak ada, budak tak boleh nak masuk. Macam pintu tu kena kunci kan lagi. Jadi cikgu masuk dulu. Lepas tu baru budak-budak masuk. Dah habis makan ke? Jadi senang cikgu-cikgu share je link ni pada murid. Kalau cikgu nak add, cikgu kena minta email dia orang. Jadi susah nak minta email, lepas tu dia orang pun nak masuk, dia orang kena buka email pula nanti. Jadi senang bagi je link tu. Okay. Macam mana nak present guna PowerPoint? Okay. Contohnya kalau kita dah ada PowerPoint kat sini lah kan. Buka lah Google Drive. Okay, let's say lah kalau kita ada PowerPoint lah apa-apa kan. Okay, macam ni. Ini PowerPoint dalam Google Slide, dalam Google. Maksudnya secara online lah dalam Google Drive saya. Dia akan macam ni lah. Jadi cikgu just terangkan lah bila cikgu dah buat PowerPoint cikgu. Bila cikgu pergi ke satu-satu slide tu, cikgu terangkan macam ni. Jadi nampak tak skrin PowerPoint ni di skrin cikgu? Nampak kan? Jadi sambil kita terang tu, kita keluarkanlah skrin ni. Lepas tu kita explain lah satu-satu. Okay? Itu satu cara lah untuk PowerPoint. Kalau cikgu ada lagi canggih macam cikgu ada touch screen, cikgu ada pen kan, itu boleh, itu boleh boleh juga ajar guna pen. Saya tengok baik. Nah, sekarang nampak skrin ni kan? Ini kalau kita sedang present guna slide. Okay. Saya nampak tadi ada nama Puan Manap masuk tadi. Assalamualaikum Tuan. Terima kasih kerana join malam ni. Okay. Untuk yang baru saja bersama-sama dengan sesi PLC ni, tadi saya menerangkan tentang bagaimana kita nak pergi ke Google Meet dan create meeting kita sendirilah ya. Meeting kita sendiri. Contohnya pertamanya kita boleh log masuk melalui ni saya ulang baliklah untuk mana-mana yang tadi terlepas kan. Boleh log masuk melalui portal. Melalui portal, pergi ke guru. Pergi ke aplikasi. Aplikasi Google ya. Aplikasi Google dan dapat Meet. Okay, ini satu cara lah ya. Kalau kita terlupa ke, okay satu cara. Satu lagi kita boleh pergi ke classroom ya, Google Classroom kita. Dan di sini pun ada Meet. Okay, let's see now Meet. Ataupun kalau lagi nak direct, boleh saja type meet.google.com. Ini meet.google.com. Nanti saya akan sharekan di ruangan chat ni. Meet.google.com. So, yeah, meet.google.com dekat ruangan chat tu. Itu pun boleh. Itu lagi terus direct. Okay. Tetapi cikgu kena pastikan cikgu log in dengan akaun MOE. Dia berbeza dengan akaun Gmail sebab akaun Gmail dia tak ada Meet.
dan juga akaun Gmail dia tak boleh nak start a meeting, ya, dia kena akaun MOE atau EDD. Sebab akaun-akaun ni ialah akaun yang ada G Suite full. Maksudnya aplikasi Google yang penuh. Google Drive kita pun Google Drive unlimited. Jadi cikgu-cikgu boleh simpan sebanyak mana file dalam Google Drive MOE ni. Gunakan ruangan yang ada. Sebab kalau Gmail dia ada hard 15 gig je kan. Lebih kurang macam tu. Okay. Jadi itu sebab kita guna ni. Jadi bila dalam account ni kita dah masuk ke meet, paparan macam ni, join lah. Join atau start the meeting. Type je dulu satu class code. Test class one. Okay. Jadi dia akan keluar paparan ni. Ya, paparan sebegini untuk kita join now. Memang dia kata no one else is here. Yelah sebab kita baru nak create class dan kita lah orang pertamanya, cikgunya yang nak buka meeting, ya. Bilik meeting ni. So kita join now. Dan di sini dia akan keluar link. Link ni lah yang kita copy dan paste kepada murid-murid dalam phone, WhatsApp atau Telegram. Jadi kita boleh je nak cuba-cuba dulu kan. Tengoklah mana-mana yang boleh. Anak-anak murid ni nak bagi kita nak pastikan dia orang jangan fikir kita ni lupakan mereka kan. Kita ingat. Jadi kita pun okey hari esok pukul 10 ke 11 ke, semua standby. Cikgu nak buat Google Meet. Ini dia punya link. Jadi dia orang pun standby lah. Mana yang boleh boleh lah. Mana yang tak boleh tu tak apalah. Jadi kita hanya nak ada pengalaman tu saja kita bagi pada murid-murid kita. Maknanya murid-murid kita pun tahu, Google Meet ni boleh cikgu mengajar secara online kan dalam tempoh kita bercuti sekarang ni. Jadi pelajar tak terasa lah yang mereka ketinggalan kan. Jadi kita boleh cuba. Siapa-siapa yang ada phone tu bolehlah join. Kalau siapa yang memang susah tak boleh nak ada apa internet, masalah internet sebagainya tu, tak apalah kan. Kita buat je lah mana yang boleh. Okay, ini copy dan paste. Itu dia punya linknya. Okay, ada PowerPoint mesti kena simpan kat drive dulu atau boleh? Boleh, Fiza boleh je ambil. Kalau daripada PC pergilah kita. Macam ni agak pergi ke file kan? Pergi ke file, kita nak buka nota apa semua. Masih nampak kan? Nampak apa yang berlaku dekat screen. Okay. Kita pergi buka apa-apa nota pun dia akan keluar. Kan? Okay, macam kita nak ajar dia orang, okay macam mana benda-benda ni. Contohnya lah. Jadi dia masih dalam PC. Okay. Okay. Apa saja yang dalam komputer kita, kita boleh buka. PDF, Word file, Excel file. Apa saja yang kita nak share, macam kita buka screen bahan-bahan dalam laptop pun masih boleh. Benda-benda yang dalam Google Drive pun masih boleh kita share. Asalkan kita, apa yang kita nampak tu, itulah student kita nampak. Ya? Jadi boleh juga. Adakah cikgu-cikgu soalan-soalan lain berkaitan dengan Google Meet ni? Okay, apa yang ada? Kalau ada cikgu-cikgu soalan apa-apa yang berkaitan dengan Meet ni sebelum saya pergi ke topik yang lain. Ya. Sebenarnya hari ni cuma saya nak kenalkan cikgu-cikgu dengan aplikasi Google Meet, ya. Yang antara aplikasi yang kita boleh guna. Siapa yang tu suara anak siapa tu? Ada dengar bunyi. Okey. Okey ya. Oh, Marina. Okey. Faham ya semua. Okey, apa lagi?
nak join meeting guna hangout kat handphone Fir. Bila chat setting hangout saya guna email. Malam ni saya try guna email Gmail boleh pula. Kenapa ya? Okay tak ada masalah. Apa ni sebab Gmail memang kita memang ada hangout. Yang hangout dengan Meet tu lain. Dia ada dua yang beza. Meet tu dia punya fungsi dia boleh tampung orang yang lebih ramai, ya. Tapi kalau nak kalau rasa hangout pun boleh guna, okey, boleh tak ada masalah guna. Tapi bila kita dalam meeting ni adalah lebih sesuai pakai Google Meet lah. Ya. Google Meet. Okay. Ya, alhamdulillah malam ni ramai juga yang ada. Kalau lepas record automatik ke dia simpan. Okey, bila dah klik record dekat tepi hujung tu tadi ya, tepi hujung tu kita ada tiga titik tu kan cikgu. Klik record tu. Bila dah selesai sesi meeting ataupun PLC, klik stop recording. Video tu akan disimpan dalam Google Drive. Jadi dia akan automatik simpan, tak ada masalah. Apa yang berlaku pada sesi meeting itu, perbincangan, apa yang kita share di screen, apa juga soalan dekat ruangan chat ni, apa juga suara-suara apa orang-orang yang bertanya dan sebagainya akan direkod dalam rekod dan masuk save dalam Google Drive. Jadi kita boleh cari. Okey, apa beza dengan Zoom? Zoom dengan Meet ni fungsi dia sama, masih satu apps untuk video conferencing. Zoom tu dia dia hanya boleh 100 orang lah kalau tak silap. Jadi mana-mana yang memerlukan viewers yang ramai, mereka akan pilih Google Meet. Ya. Dan Zoom tu dia dia ada lagi satu beza dia dengan Google Meet ni. Tapi kalau Zoom ni bila pakai laptop dia kena install. Macam Google Meet tak perlu install apa-apa. Ya, kalau Zoom dia perlu satu installation di laptop. Kalau pakai phone tu memang tentulah kena install, ya. Dalam laptop ada installation Zoom. Okay. Tapi dua-dua boleh dipakai untuk murid-murid lah. Terpulang pada cikgu-cikgu nak pakai Zoom atau pakai Google Meet. Sama-sama pun fungsi dia masih untuk kita berkomunikasi dengan murid-murid lah. Okay. Dalam meeting, kalau meeting pakai Google Meet ni sampai 250 orang boleh masuk. Ya. Jadi memang boleh ramai. Jadi kalau kita untuk pelajar-pelajar kita tu tak ada masalah. Okay. Guna Google Classroom dan guna Google. Ya. Adliana, Meet dalam Google Classroom, ya. Boleh hangout dalam Gmail lah. Dalam Gmail tadi masa saya tunjukkan tadi. Dalam Gmail ni dia ada ni akaun Gmail saya. Gmail dia pakai hangout. Okay, hangout. Kalau kita tadi dalam kalau saya dalam email yang Gmail apa? Ini email guna ID MOE. Dia beza dengan Gmail. Yang ini kita ada ni Meet. Yeah? Kita ada Meet. Dia beza dengan Gmail. Zoom limit 100, betul. Zoom limit 100. 40 minit je free. Google Meet ada. Google Meet tak ada time limit setakat ni. Sebab tengok yang selalu JU-JU dia orang buat webinar ataupun PLC online tu 2 jam, 3 jam tu lamalah juga. Boleh. Okay. Limit ya 250 untuk Meet.
meet dia lebih ramai. That's why bila dalam PLC atau webinar ke, orang lebih suka dia orang guna meet sebab ramai orang lebih boleh masuk. Kalau 100, cepat dia dah tutup. Okay. Cepat dia dah tutup account dia. Okay. Lagi apa lagi okay. Okay. So yang itu dulu setakat info berkaitan dengan Google Meet lah ya. Jadi mungkin cikgu-cikgu boleh cuba dengan anak-anak murid tengoklah macam mana cara cikgu lah ya untuk gunakan Meet ni ya agar dapat cikgu sampaikan apa-apa info, apa-apa nota dan sebagainya lah ya. Di samping cikgu boleh share screen dan sebagainya lah nota-nota cikgu ya. Okay. Dan ni Google Classes. Ya. Saya juga nak tunjuk di login apa portal ni ya, dalam portal ni sebenarnya ada banyak benda baru sebenarnya dah di-update ya. Lebih-lebih lagi dalam tempoh PKP ni bila cikgu-cikgu login portal, cikgu masuk ke guru akan dapat bahagian ni. Di sini ada pembelajaran digital di rumah. Pembelajaran digital di rumah. Okey. Ada buku teks, okey. Aktiviti, aplikasi cikgu boleh nanti explore. Pembelajaran digital di rumah ni kalau cikgu tengok dah ada kat sini. Sumber digital PDP untuk sekolah yang terjejas oleh COVID-19 ada letak dah dalam portal kita lah. Ya. Yeah. Dalam portal kita dan di bawah ni cikgu boleh tengok aplikasi dia sama. Ada juga sini dah Google Meet pun dia dah letak di sini. Google Classroom pun di sini. Cikgu kalau lupa ke kat mana nak pergi Google Meet, paling selamat masuklah portal. Semua ada dalam ni. Ya. Ini Google. Microsoft pun ada juga aplikasi mereka. Jadi di bawah ni cikgu boleh explore. Ya. Masing-masing boleh tengok apa yang ada di bahagian menu guru sekarang ni. Okay. Buku teks, aktiviti, ya aktiviti, Google Classroom, EduWeb TV, aplikasi, macam saya tunjuk tadi lah, ada banyak aplikasi. Kalau quizzes ni saya boleh nanti nak ajar untuk quizzes yang mudah, cepat, yang apa? Yang tak memakan masa yang lama untuk cikgu share pada murid-murid dalam WhatsApp atau Telegram. Mungkin kita akan buat lagi satu sesi yang lain ke khas untuk ajar quizzes ni sahaja. Ya? Macam mana nak create quiz. Okay. Jadi di sini cikgu boleh tengok aplikasi-aplikasi yang boleh digunakan. Okay. Ada satu lagi yang saya nak tunjuk pada cikgu-cikgu. Kalau cikgu pergi classroom, tadi saya tunjuk ada Meet kan? Okay. Ada satu lagi yang cikgu pun bolehlah explore sendiri sebab dia apps ni mudah lah juga. Ya? Jamboard ni. Dia di bawah Google Apps juga. Dia macam satu whiteboard yang interaktif, ya, whiteboard digital yang interaktif. Okay, jadi kita boleh juga gunakan ni antara aktiviti yang kita boleh bagi pada murid-murid lah dalam masa mereka di rumah sekarang ni. Okay, jadi contohnya dia boleh jadi macam ni lah. Contohnya, ataupun saya buka dulu yang baru. Okay. Ya, kalau mana-mana cikgu yang nak terus buat yang pakai laptop kan, mana-mana cikgu pakai laptop boleh teruslah kalau nak try tengok dalam laptop masing-masing mesti ada Jamboard tu. Tapi kena account Gmail pun ada juga, tak ada masalah. Sebab kita selalu pakai account MOE ni, jadi kita gunalah account MOE ni ya. Okay.
Jadi ini satu paparan kosong lah. Yang ibarat ni semacam kita punya whiteboard. Jadi kalau cikgu-cikgu ada pen, ya pen stylus ke, dan komputer cikgu atau laptop cikgu ialah touch screen, boleh ambil pen tu dan conteng. Kalau saya sebab pakai mouse ni, jadi kita boleh conteng kat sini lah kan. Okay, conteng. Okay. Kalau kita letak gambar pun boleh. Contohnya saya ambil gambar apa-apa lah kan, nota. Kalau kata sejarah apa-apa kan. Contohnya lah ya. Saya nak ambil satu nota. Ni contoh je lah ya. Jadi dia boleh masukkan gambar dalam whiteboard kita ni. Gambar apa-apa pun yang kita search, gambar daripada laptop pun boleh, gambar daripada Google image pun boleh. Ini tengoklah dia punya tu. Okey. Ini saya nampak sikit pula. Keluar lagi gambar. Kalau saya ambil ataupun saya ambil daripada mana-mana gambar kan. Tidak, kena ambil daripada tu. Okay, contoh-contoh kalau ada lah ni kan. Okay, jadi cikgu boleh clearkan. Okay. Jadi bila cikgu ambil pen ni, cikgu boleh macam conteng lah. Tapi kalau ambil highlighter tu, dia boleh conteng-conteng. Ini ke, ini ke, ini, ini. Macam tu lah. Macam cikgu macam mengajar menggunakan macam smart board ataupun digital whiteboard kan. Dia cikgu boleh conteng. Okay. Kalau clear frame, dia akan clear terus. Kalau tidak, masuk balik dan cikgu boleh ajar just menggunakan ni saja kan. Okay. Menggunakan ni. Okay, satu lagi fungsi dia. Okay, satu lagi fungsi dia. Okay, selain daripada dia highlight tu, highlight ataupun ni. Cikgu boleh letak sticky note ya. Kalau ni saya delete, boleh pakai sticky note ni. Menarik ke kata kan, dia sangat menarik. Okay, ini macam tu kan. Okay, nampak dia akan macam tu. Okay, dan satu lagi yang seronoknya, kita boleh share lah pada murid kita. Okay, saya masuk. Oh, ada yang baru nak masuk ni ya. Okay, kita boleh sharekan pada murid kita dan kita letakkan edit. Kita save. Okay, kita ambil link ni dan kita share pada kita boleh share pada murid-murid kita dengan bagi link je. Cikgu-cikgu pergi kat ruangan chat. Cikgu cuba tengok ada tak link tu. Cikgu boleh tak masuk? Okay, siapa yang boleh masuk, cuba klik sticky note tu. Dapat tak masukkan sticky note tu? Okay, ramai dah dapat berjaya masuk tu. Boleh tak edit-edit kat situ? Tengok ada yang tulis hi. Okay. Jadi background dia kita boleh tukar. Okay. Ada yang tulis menarik, good. Kalau ada nak tulis pen pun boleh. Okay. Jadi ini macam satu-satu aktiviti lah boleh bagi kat budak-budak kita untuk dia orang buat. Cuma kita kena bagi rules lah, rules ya. Pada anak murid kita. Okey, bagi satu soalan. Okey, apa pandangan anda tentang ni. Bagi tahu apa pandangan anda.
So mereka akan tulis pandangan mereka dan mereka tak bolehlah nak tulis benda yang merepek-repek kan. Ataupun apa pandangan anda tentang topik-topik ni. Jadi kita boleh gunakan platform ni lah. Jadi sticky note ni kita boleh ubah-ubah warna kan. Okay, boleh ubah-ubah warna. Kita boleh tarik sana, tarik sini. Boleh ni. Yeah. Boleh ubah-ubah dia. Kita boleh apa ni? Namakan test SRC ya. Okay. Kita boleh namakan jam kita ni apa. Okay. Kita boleh masukkan link ni dalam Google Classroom. Okay. Kita boleh ambil link ni dalam Google Classroom. Okay. Jamboard tadi ambil kat mana? Ambil dekat bila kita tadi kat Classroom tadi. Mana ke Classroom tadi? Dekat Classroom tadi, dekat tiga titik ni. Dekat sini ada Jamboard. Semua orang pun ada. Dari dalam laptop memang tak payah install apa-apa. Kalau murid nak buat dalam phone, kalau dia ada install Jamboard punya apps, lebih mudah lah dia nak edit. Kalau dia tak ada pun tak ada masalah, dia masih boleh edit. Ya, yeah? Di sini ya, Jamboard ni. Jadi di sini yang khusus dan juga dia ada boleh kolaborasi. Maksudnya kita bagi tugasan, okay, 2-3 orang ni dia buat Jamboard satu, okay, 2-3 orang ni kita bagi dia link untuk Jamboard tiga. Jadi jangan sama untuk satu kelas tu, nanti takut ada yang ganggu kan. Jadi kita asing-asingkan lah. Jadi dia nampaklah ada kolaborasi secara online kan. Walaupun mereka tak berjumpa, tapi mereka boleh collaborate dengan cara ni lah. Kita bagilah kreativiti bagi mereka. Mereka boleh pilih gambar, mereka boleh pilih. Tapi dia macam cara yang sangat cepat lah. Dia apa, tak susah macam suruh mereka create PowerPoint. Ini macam cara yang santai. Yang budak-budak semua boleh buat, tak ada masalah. Lepas tu dia cepat. Sebab kita boleh share terus pada budak dan budak buat, kita terus nampak. Itu salah satu cara. Macam mana nak ambil link? Link dia kat sini, bila kita share ni. Atas ni kita share kan? Okay. Kita kena pastikan bila kita share tu, anyone with the link can edit. Jadi bila anyone can edit, baru kita save, ambil link ni, link yang tadi saya masukkan dalam chat tadi. Ya, itu maksudnya. Jadi ini dalam antara Google, dalam Google apps ni lah, ya, bawah ni. Tadi kan kita cakap pasal Meet, lepas tu ada pasal Jamboard ni. Okay. Pasal Classroom ni saya tak adalah nak cerita sangat sebab saya rasa cikgu-cikgu tahulah macam mana nak create kelas kan. Tu yang saya tak cerita sangatlah pasal Classroom. Mungkin satu hari kita buat khusus macam mana nak buat quiz dalam Classroom tu bolehlah. Okay. Jadi bila kita nak save, dia memang tak ada button save. Cikgu boleh tutup aja. Lepas tu cikgu pergi ke Google Drive. Dan cikgu akan nampak Jamboard cikgu tu adalah dalam Google Drive tu. Yang kat sini. Ya? Kat sini tadi. Test SRC ni saya masuk kat sini. Ada dalam ni. Okay. Antara contoh yang boleh buat, itulah saya pun hari tu baru saya adalah pernah saya buat juga dengan budak-budak. Apa ni? 5SA. 5SA dia orang ada buat macam perbincangan lah. Saya bagi yang more complicated kan. Boys or girls. Lepas ni lelaki isi belah ni. Jadi dia orang pun isi lah. Apa pandangan dia orang macam bergaduh lah kat situ. Saya tengok siapa paling banyak point tu, dia boleh, dia menang kan. Jadi mereka on the spot tu dia orang buat. Jadi nampaklah masa tu online tu berlaku kan. Mereka buat kat rumah atau phone ataupun dia orang dalam laptop masing-masing aja.
Ha, ini antara satu cara lah. Okay. Ataupun buat dalam mind mapping ke, IT ke, tentang apa? Tentang COVID. Saya suruh budak, ini budak-budak 3RK bagi apa yang dia faham tentang COVID ni dan apa yang spread of the virus. So mereka pun share maklumat dia orang letak dalam ni. Jadi itu salah satu cara lah ya, yang cikgu boleh buat untuk ada unsur yang menarik lain lain daripada kebiasaan yang mereka guna. Ya. Okay, okay cikgu. Cikgu-cikgu ada apa-apa lagi soalan ke? Kalau ada apa-apa soalan berkaitan dengan Google Meet tadi ataupun yang ni interactive whiteboard lah ya. Jadi dalam interactive whiteboard ni kita masih boleh tulis lah ya. Kita boleh tulis, kita boleh macam ni sebab saya guna hitam tak boleh lah ya. Kalau pakai merah mungkin lebih nampak. Kita akan kata okey yang ini bagus, yang ni ni macam kita boleh cakap dalam tu. Chatbot boleh guna handphone. Boleh, tak ada masalah. Dalam Android ada apps Chatbot. Boleh install apps Chatbot. Okay. Okay, cikgu-cikgu. Cikgu boleh guna. Okay. Jadi, apa tu? Jika dalam Google Classroom, kita boleh. Okay. Share juga dalam Google Classroom di mana cikgu boleh ambil share. Ya, boleh macam macam yang saya share, bila share link tu anyone with the link can access sebab takut share tu dia private kan. Kita bagi link yang private, dia orang tak boleh masuk. Jadi kena pastikan bila kita share tu sama ada apa anyone with the link can edit. Kat sini. On anyone with the link can edit. Lepas tu kita save. Lepas tu ambil yang link. Link yang atas ni ya, link yang ni, copy, lepas tu paste lah dekat Telegram atau WhatsApp. Ya, yeah? WhatsApp. Okay. Yeah? Okay, boleh. Memang boleh, ya. Yeah? Boleh. Okay, so kita done. Okay. Baik. Kalau dalam Google Classroom, contohnya kita boleh share di classwork sebagai assignment pun boleh. Lepas tu budak-budak dia akan log in masuk Google Classroom, dia akan nampak assignment tu lah ya. Assignment Chatbot tadi. Okay. Cikgu boleh masuk dalam assignment ni. Berikan pendapat kan. Contoh-contoh ni saya masukkan dalam Google Classroom. Add link tadi. Ni nampak. Satu Google Jamboard student can edit file. Ini kalau kita share di Google Classroom pun boleh. Kalau cikgu direct daripada WhatsApp atau Telegram pun boleh. Tak ada masalah. Ya? Yang mana mudah. Okay? Yang mana mudah untuk cikgu. Bagi pada murid-murid lah. Ya? Bagi pada murid-murid. Baik. Cikgu-cikgu ada lagi apa-apa soalan yang nak tanya?
Cikgu boleh cubalah nanti try and error, cuba dalam grup-grup WhatsApp kelas-kelas cikgu, tengok dia orang boleh tak access dan jawab. Ya, saja bagi dia orang main-main lah, ikutlah kreativiti dia orang masing-masing, dia orang nak buat macam mana, mula-mula nak apa explore kan. Jadi cikgu boleh cubalah. Okay. Hari untuk sesi PLC ni saya nak tadi perkenalkan tentang MEET tu, jadi harap cikgu pun dah faham kat mana nak access Google Meet, macam mana nak bagi link kepada murid, ya. Dan satu lagi berkenaan dengan portal kita tadi, dekat portal ada aplikasi Google yang cikgu boleh guna, dan juga salah satunya saya tunjuk tadi tu Jamboard lah, ya. Of course Google Classroom, saya rasa cikgu-cikgu tahulah bagaimana nak bina kelas dan sebagainya kan. Jadi saya tunjukkan tadi yang lain sikit, iaitu Jamboard lah. Okay. Kalau cikgu ada apa-apa soalan, cikgu tanya sini. Okay. Untuk makluman cikgu, sesi hari ni saya buat dalam tempoh sejam. Jadi tadi kita pun mula dah 9 lebih sikit kan. Jadi ni dah nak dekat habislah dah masa untuk sesi PLC ni. Wakelet dia. Okey, insyaAllah boleh. Kita boleh belajar itu pula nanti. Okey, ataupun mana-mana cikgu ke yang ada apa kemahiran untuk aplikasi-aplikasi lain pun boleh buat sharing, ya. Boleh buat sharing juga kat sini. Okey. Okey, jadi saya stop sharing dulu saya punya screen, ya. Saya nak buka Telegram jap untuk ambil link. Okay, jadi untuk makluman cikgu-cikgu, PLC hari ini, cikgu-cikgu akan dapat sijil lah, ya, untuk PLC, dan boleh direkodkan dalam SPLKPM, ya, sebagai e-pembelajaran lah. E-pembelajaran ke PLC ke antara tu. Tapi cikgu kena isi sendirilah, ya. Okay. Di screen saya ada masukkan di ruangan chat cikgu ada link kepada e-sijil. Ya, e-sijil, kelas kod yang seperti tertera dekat situ. Cikgu-cikgu isi terus sekarang. Ya, sebab link ni tak akan buka lama. Kelas kod ni kita tak akan openkan lama sampai besok. Dia malam ni je. Dan sebolehnya cikgu jangan sebarkan link ni keluar. Hanya cikgu-cikgu yang berada dalam sesi ni sajalah yang dapat sijil dan isi borang sijil ni. Ya. Itu je lah. Jangan disebarkan kepada luar lah, ya. Jadi mana-mana cikgu tadi baru masuk kan, terlambat masuk tadi, tak apalah, isi jugalah sebab cikgu pun dah hadir kan. Walaupun dapat sikit sebahagian daripada sesi hari ni. Cikgu-cikgu ada apa-apa soalan boleh tanya lagi di bawah ni kalau nak tanya, atau boleh PM saya terus pun boleh. Semasa cikgu laksanakan Google Meet ke apa ke, ada apa-apa problem ke apa ke, sebab saya pun bukanlah selalu sangat pun guna kan. Kita dalam tempoh PKP ni lah barulah nak belajar-belajar guna Google Meet dan sebagainya ni. Jadi sama-sama kita belajar lah. Ya. Yeah. Okay. Jadi cikgu link sijil yang saya bagi tu. Link sijil yang saya bagi tu, itu ada kat Asia, ada kat bawah tu saya letak. Ada kat bawah tu, isi dengan kelas kod dia Perak SS. Ya? Perak SS. Lepas tu ikutlah maklumat yang diberi tu. Pastikan email yang cikgu beri, email yang aktif, yang senang cikgu akses. Tak semestinya kena email MOE. Email apa saja yang cikgu boleh akses. Dan mestilah betul. Kita tak nak nanti cikgu isi, lepas tu email tu apa salah. Lepas tu CJ tu tak sampai. Ya. Okay. Mana link sijil? Ada tak? Ada tak dapat link? Okay. Hari harap semua cikgu semua di sini isi, ya. Jangan tak isi. Sebab boleh masuk dalam nanti dapat sijil. Bila dapat sijil, isi dalam SPLKPM tu. Lepas tu sijil tu nanti sebagai bahan buktinya lah. Ya.
Okay. Okay. Okay, mana-mana yang dah selesai isi tu, bolehlah leave meeting ni. Saya, apa, saya kata ni saya ucapkan terima kasih lah pada cikgu-cikgu. Sebenarnya saya santai je kan. Jadi mungkin ada masa lagi kita boleh buat dan cikgu-cikgu pun boleh juga untuk buat sekadar perkongsian untuk kita lah semasa dalam tempoh PKP ni. Ya. Lama tak pergi sekolah, nak jumpa kawan-kawan, jumpa dalam alam maya pun okey lah. Okay. Okay, jadi mana-mana cikgu yang dah isi, okeylah boleh boleh apa bersurai lah kita kata surai, bolehlah leave bilik meeting ni. Terima kasih semua cikgu-cikgu ya. Okey, sama-sama. Hai. Lah, kenapa Tuan Zulkifli baru masuk? Assalamualaikum, Tuan Haji. Lambat je masuk. Kita dah nak habis dah. Dah habis dah pun sebenarnya. Sejam je. Ah, CJ ni nanti kita hantar ke SU Ladap. Ah, ya. Macam arahan yang Puan Mariam berikan tu lah. Ya. Ah, Puan Mariam ada bagi arahan dalam Telegram kan? Ikutlah arahan tu sijil sebagai bahan apa buktinya. Okey. Sijil tu nanti kena tunggulah ya. Mungkin dalam 1 hari ke 2 hari lah ya. Taklah immediately isi borang terus dapat sijil, tak ada ya sebab kita nak filter dulu. Okay, terima kasih Kak Asia ya sudi join malam ni. Okay. Okay, siapa-siapa yang terlepas link sijil tu ni saya masukkan semula link sijil untuk cikgu-cikgu isi. Pastikan maklumat semua betul lah ya. Dan email tu paling penting. Okay, thank you Madam Lee. Thank you for joining. Okay, thank you. Alright, thank you. Ajar, tak sampai hati nak left ya? Lama, apa ni? Lama tak jumpa. Ajar, selalu ni je kan? Selalu jumpa berdepan-depan. IC dulu. Cikgu-cikgu. Akak tunggu semua keluar dulu barulah tutup. Sebab sama kalau tuan dia keluar pun yang lain tu masih boleh ada dalam tu lagi. Kod kursus tadi tu Perak SS. Kelas kod kursus Perak SS. Terima kasih Cikgu K.